Kembali bersama Telegram dan channel Mata-Mata Wayang. Untuk episode kali ini aku nak sembang satu filem yang berjudul Godzilla King of the Monsters. Satu filem sequel daripada filem Godzilla tahun 2014. Sebelum aku start, jangan lupa like, sub dan tekan loceng notification tu untuk mereka-mereka yang masih lagi teragak-agak. Come on, it really help the channel. Kita orang tak minta banyak, just klik 3 kali. Tu je. Tapi kepada mereka yang dah subscribe, terima kasih kerana masih lagi di sini. Filem ni diarahkan oleh Michael Dougherty, dibintangi oleh Kyle Chandler, Vera Farmiga, Ken Watanabe dan Millie Bobby Brown. Millie Bobby Brown ni adalah seorang budak perempuan yang dalam siri Stranger Things, kalau korang tengok. Okey, untuk filem ni macam aku cakap awal, dia sequel untuk filem Godzilla pada tahun 2014. Dan aku nak beritahu awal-awal straight, Godzilla 2014 lagi best. I mean not really best lah, I mean it's way more better film lah. Even though last time orang cakap 2014 punya Godzilla dia boring, Godzilla tak banyak kan, and dia punya watak human dia pun boring. Tak, pada aku it's okay. Aku bukan fan Godzilla dan aku rasa film tu achieve apa yang dia nak sampaikan. And as a complete film, aku rasa 2014 punya Godzilla lagi solid lah compared to 2019 King of Monster ni. Yes, untuk Godzilla kali ni banyak monster, tapi overall storyline dia aku rasa tak interesting sangat. Pada aku movie ni more cater to fan. It's like a fan service movie. Last time 2014 orang complain kan, macam scene Godzilla tak banyak kan, scene fighting Godzilla pun tak banyak. Okay, kali ni ambil engkau. Tak start Godzilla, tak habis-habis monster fight banyak gila. Sama juga watak human character tahun 2014 punya Godzilla, diorang complain watak Aaron Taylor Johnson watak utama kan, boring kan watak dia kan. Bryan Cranston is good, but dia sekejap awal-awal dia. Yang watak Aaron Taylor Johnson tu macam dia tak buat apa sangat. Okay, studio dengar, dia bagi satu karakter yang aku rasa over the top. Mamat ni dia boleh buat semua benda, semua decision dia buat. Dia meeting dengan military punya plan, dia yang cakap tak boleh, ikut cakap aku, kena buat macam ni, kena buat macam ni. Itu semua benda lah dia tahu kan. Untuk watak karakter human yang lain pun sama lebih kurang. It's not really relatable. Aku tak boleh dapat dorang ni semua. Dia start dengan scene kemusnahan masa filem Godzilla 2014 tu hari. Dan dua orang laki bini ni dia affected lah from that event. Ada something happen lah tu dia punya ahli keluarga dia, something happen, and then that become their motivation untuk buat apa yang diorang buat untuk filem ni. Tapi towards the end, dia punya motivation karakter aku rasa questionable lah, boleh katakan bodoh lah. Especially dia punya bini dia punya motivation dalam filem ni. And watak anak perempuan dia, lakonan Millie Bobby Brown tu, aku tak tahu kenapa dia ada kat sini. Minah ni agak well known sekarang, so aku rasa sebab itulah dia di cast untuk filem ni. Other than that, dia tak buat apa sangat. Dia just a plot device with the plot armor. Seriously, dia ada plot armor, babe. Plot tu tak nak dia mati. Even though situation yang dihadapi tu, aku rasa patutnya dia terbunuh lah. Tapi no, that's why we call it plot armor. So aku rasa dia di casting semata-mata populariti dia dalam Stranger Things. Otherwise aku rasa watak dia ni easily boleh bagi kat pelakon kanak-kanak lain yang tak berapa popular. At least untuk tahun 2014 punya Godzilla, cerita dia solid, karakter dia ada motivation kan. Watak Bryan Cranston tu, dia just nak cari kebenaran sebab bini dia mati. Dan watak anak dia tu macam dia reluctant hero, dia tak nak involve dalam benda ni, dia nak lupakan kisah silam dia. Tapi towards the end dia just nak selamatkan family dia. Dia cukup, it's clear motivation, it's believable. Tapi this one no, it's not working. Okay, tapi kalau kita tolak semua watak-watak ni, kita dapat satu action scene monster fight macam Pacific Rim, it's okay. Tapi tak juga, I mean bila monster fight tu still dalam keadaan gelap, still dalam keadaan yang kabur, banyak asap, banyak habuk kan, boleh buat scene gaduh malam kan, sebab dia nak lampu-lampu tu semua. Tapi biar clear lah, I mean Guillermo del Toro boleh buat dalam Pacific Rim, but still ada shot-shot yang epic. Aku tak nafikan shot monster Ghidorah tu atas gunung berapi kan, majestic cakap kau. Kan shot Godzilla dengan Ghidorah tu macam face off kan. That one epic gila, awesome. Shot Mothra yang kupu-kupu tu kembangan dia punya sayap kan. Memang visually stunning lah.
Aku tak nafikan. So that's why aku rasa filem ni the cater kepada orang yang betul-betul minat Godzilla. Sebab dorang je yang boleh appreciate monster-monster ni in the big screen. All the monster-monster tu ada nama. Aku bukan fan Godzilla. Aku tak tahu nama dorang. Tapi macam peminat Godzilla, bila dia tengok Ghidorah tu kan, monster yang ada tiga kepala, dorang mesti suka punya sebab dia tahu. Cakap pasal epic-epic shot tu semua, I mean relate to dia punya CGI. CGI dia quite good, except for the tiga kepala, monster tiga kepala tu lah, Ghidorah tu. Dia nampak tak berapa convincing sangat. Tapi yang lain is very good. Sama, lebih kurang sama macam 2014 punya Godzilla. Cuma 2014 punya tu dia pandai memainkan perspektif yang Godzilla ni memang besar gila. Ada shot-shot yang nak bagi nampak memang gila, huge Godzilla ni. This movie dia tak main sangat kat situ. Mungkin ada sikit, mungkin tak ada, tapi dia tak se-effektif macam 2014 punya Godzilla movie. In term of music score dia best lah. Aku suka, memang epic lah. Tapi aku still prefer yang 2014 ni Godzilla sebab dia ada, you know, ada hint-hint Japanese punya element sikit. Aku rasa that time the composer pay homage to the Godzilla origin lah, from Japan kan. This one they more on epicness punya music. It, which is still good, aku still suka. Kau ada macam element tribe music sikit. Kenalah aku rasa dengan konsep filem ni sebab dia nak menunjukkan kebangkitan King of the Monster Godzilla bersama dengan monster-monster lain. So at least tribe element tu kenalah. Kalau korang fan Godzilla, memang korang teruja lah tengok all the shot dan semua kan, all the monster fight. Aku tak nafikan lah benda tu. Memang ada shot-shot yang awesome kan, yang monster burung tu, aku tak ingat nama dia, Godan or something, yang dia twist lawan apa, all the jet fighter kan. Awesome gila, babe. Serious. So korang takkan hampa lah kalau korang just nak tengok monster fight. Aku cuma mengharapkan fight scene tu terang lah, tak nampak details kan. Tu hari baru tengok Game of Thrones episode 3 season 8 tu, yang battle kat Winterfell tu, itu pun kelabu asap semua kan, sakit hati. Ni pun lebih kurang lah, slightly better sikit. So kalau dia boleh buat terang, benderang kan, clear nampak, lagi mungkin boleh appreciate more lah kan. Aku tak faham kenapa ada habuk-habuk tu semua, sebab bila Ghidorah tu terbang datang, dia datang dengan all the storm tau. So aku macam pelik, why? Dia apa, berpusing ke datang? Dia terbang macam biasa je, so kenapa kena ada storm tu? So I don't understand lah, mungkin just alasan nak buat banyak habuk kan. So tak tahulah, mungkin kalau tengok Blu-ray boleh nampak clear or not kan, tapi dekat panggung tak nampak sangat lah. And the ending, aku rasa something wrong with the ending. Ending dia tak soft anything. Godzilla jadi king of the monster, and then what happened to the humanity? Macam mana nak control monster-monster ni semua? Siapa yang boleh control? Adakah Godzilla ke Godzilla cakap kat dorang, okay bro, I'm king now, so korang boleh balik betapa kat tempat korang balik. Tak tahu apa jadi lepas tu. Yes, Godzilla menang. Yes, kita bersorak. Then what happened to us? What happened to the human? So, in the end, aku tak tahu lah cerita ni ke mana sebenarnya lepas ni. Adakah lepas ni nak cerita pasal dia lawan Godzilla lagi sekali? I mean, tak ada orang actually voice out or cakap apa-apa tentang what happened in the future. But again, kalau korang peminat Godzilla, nak tengok all the monster yang korang kenal dalam Godzilla universe ni in the big screen Hollywood style, korang tak hampa kan? Memang ada Godzilla, banyaklah movie Japan punya kan, tapi it's different taste lah kan. So kalau korang peminat Godzilla, cakap-cakap memang untuk korang, filem ni untuk korang. Tapi untuk mereka yang nakkan satu cerita yang solid and with a good character, this is not for you lah. So overall, aku boleh bagi movie ni 2.5 bintang. I'm not really a Godzilla fan, so aku rasa filem ni belum boleh mengconvert aku untuk menjadi Godzilla fan. Itu sahaja untuk episode kali ni. Jangan lupa like, sub dan komen kat bawah. Tapi non-spoiler kalau nak sembang. And lastly, selamat Hari Raya dan jangan lupa kembali bersama Telegram. Assalamualaikum.